apa yang saya rasa bagusnya program seperti ini adalah membantu anak-anak muda yang daripada pedalaman, terutamanya kawasan-kawasan kampung, anak-anak belia kampung boleh datang ke sini dan mereka boleh terus ke syarikat-syarikat yang berada di sinilah. Sempena Jelajah Kerjaya Perak Sejahtera Daerah Hulu Perak, 11 syarikat swasta menawarkan pelbagai peluang pekerjaan kepada orang ramai yang hadir ke Kompleks Komuniti Desa Kemas Lenggong Perak. Apa yang menarik, orang ramai yang berminat untuk mendapatkan pekerjaan boleh menghadiri temuduga secara terbuka. Program yang bermula seawal pagi ini juga diisi dengan jualan rahmah, pameran daripada Institut Latihan Kemahiran dan Saringan Kesihatan secara percuma kepada orang ramai yang hadir. Orang ramai yang hadir juga berpeluang untuk bersama dalam sesi forum TVET dan boleh menyertai kursus jangka pendek iaitu kursus solikan dan kursus gunting rambut. Hadi merasmikan program ini yang berhormat Encik Sivan Hassan, Pemerintah Jabatan Kuasa Kesihatan Sumber Manusia Integrasi Nasional dan Hal Ehwal Masyarakat India Negeri Perak. Program sebegini banyak membantulah penduduk apa anak-anak muda dan belia-belia tempatan dalam kata mencari hala tuju kerjaya. Program seumpama ini bagus, terutamanya kepada anak-anak muda di kawasan Lenggong, kawasan luar bandar, untuk kita bagi pendedahan kepada mereka bahawa pendidikan TVET ini kan yang sangat baik, terutama dari segi kemahiran mereka, untuk mereka tingkatkan lagi kemahiran untuk mendapatkan peluang pekerjaan di luar sana.